Macam mana tak? Okay, Kak KL nak pergi. Saya tengok banyak benda. So, hari ni kita dah start berniaga. You all boleh place order korang macam biasa. Okay. Beribu DM masuk cakap cantiknya, cantiknya macam bida dari syurga lah bagai. Tapi bagi kat KM kan, apalah guna kalau kau cantik tapi kau tak dihargai tiba. Mana dah tahu kan, betul-betul memang nak berhijab kan, doakanlah kat KM. Kat KM sebenarnya pergi keluar ni, bertudung ni, sebenarnya kat KM nak pergi umrah. InsyaAllah 7 hari bulan 7 ni, lagi seminggu 2 ni. So, apa yang membuatkan kat KM nak pergi, nanti kita cerita, okay?